Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Hanya Jolo boleh sahkan arahan datang daripada Najib, saksi. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi hari ini diberitahu bahawa hanya ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Jo atau Jolo boleh mengesahkan bahawa arahan bagaimana untuk mengendalikan Satu Malaysia Development Berhad 1 MDB sebenarnya datang daripada Dato' Sri Najib Tun Razak. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1 MDB Muhammad Hazim Abdul Rahman mendedahkan perkara ini selepas disoal balas oleh Peguam Wan Azizuddin Wan Muhammad yang mewakili bekas Perdana Menteri itu pada perbicaraan menyeleweng RM2.3 bilion dana 1 MDB. Wan Azizuddin menyoal saksi berumur 49 tahun itu mengenai salah urus 1 MDB yang telah menyebabkan syarikat pembangunan strategik itu menanggung banyak pinjaman dan liability tidak perlu yang dipersetujui Muhammad Hazim. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan Wan Azizuddin bahawa terdapat dana 1 MDB yang diseleweng dan disalurkan kepada pelbagai organisasi untuk manfaat Jolo. Wan Azizuddin, sekarang anda katakan dalam pelbagai bahagian pernyataan saksi dan juga keterangan di mahkamah bahawa telah secara konsisten menerima arahan daripada Jolo dari tajuk perbincangan dan juga secara lisan. Muhammad Hazim, ya. Wan Azizuddin, anda juga bersetuju dengan saya bahawa hanya Jolo boleh mengesahkan kepada mahkamah ini bahawa kesemua arahan ini yang diberikan kepada beliau adalah daripada Dato' Sri Najib. Muhammad Hazim, ya. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan peguam bahawa Jolo kini dalam buruan dan telah melarikan diri dari negara ini. Terdahulu, seorang lagi peguam Najib iaitu Murdiah Siraj mencadangkan kepada saksi itu bahawa beliau telah membuat perjanjian dengan pendakwaan untuk mengaitkan bekas Perdana Menteri itu supaya terlepas daripada pertuduhan yang dikenakan terhadapnya. Murdiah, nampaknya anda hanya ingat perkara yang boleh mengaitkan Najib, termasuk akses langsung yang kononnya dimiliki Jolo kepada Najib. Apabila perkara itu melibatkan anda secara langsung, anda boleh lupa pula. Muhammad Hazim, saya tidak bersetuju. Murdiah, semalam anda setuju bahawa 1 MDB dikendalikan seperti kedai kopi yang bermakna anda telah banyak melanggar undang-undang syarikat. Saya katakan kepada anda bahawa anda berbohong kepada mahkamah. Saya katakan kepada anda bahawa anda berbohong untuk mengaitkan Najib dalam usaha melepaskan diri daripada pertuduhan. Muhammad Hazim menafikan semua cadangan yang dikemukakan oleh peguam itu. Pembelaan mengakhiri pemeriksaan balas terhadap Muhammad Hazim yang berlangsung selama 23 hari dan saksi itu telah memberi keterangan sejak 14 September 2020. Hanya Jolo boleh sahkan arahan datang daripada Najib, saksi. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi hari ini diberitahu bahawa hanya ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Jo atau Jolo boleh mengesahkan bahawa arahan bagaimana untuk mengendalikan Satu Malaysia Development Berhad 1 MDB sebenarnya datang daripada Dato' Sri Najib Tun Razak. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1 MDB Muhammad Hazim Abdul Rahman mendedahkan perkara ini selepas disoal balas oleh Peguam Wan Azizuddin Wan Muhammad yang mewakili bekas Perdana Menteri itu pada perbicaraan menyeleweng RM2.3 bilion dana 1 MDB. Wan Azizuddin menyoal saksi berumur 49 tahun itu mengenai salah urus 1 MDB yang telah menyebabkan syarikat pembangunan strategik itu menanggung banyak pinjaman dan liability tidak perlu yang dipersetujui Muhammad Hazim. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan Wan Azizuddin bahawa terdapat dana 1 MDB yang diseleweng dan disalurkan kepada pelbagai organisasi untuk manfaat Jolo. Wan Azizuddin, sekarang anda katakan dalam pelbagai bahagian pernyataan saksi dan juga keterangan di mahkamah bahawa telah secara konsisten menerima arahan daripada Jolo dari tajuk perbincangan dan juga secara lisan. Muhammad Hazim, ya. Wan Azizuddin, anda juga bersetuju dengan saya bahawa hanya Jolo boleh mengesahkan kepada mahkamah ini bahawa kesemua arahan ini yang diberikan kepada beliau adalah daripada Dato' Sri Najib. Muhammad Hazim, ya. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan peguam bahawa Jolo kini dalam buruan dan telah melarikan diri dari negara ini. Terdahulu, seorang lagi peguam Najib iaitu Murdiah Siraj mencadangkan kepada saksi itu bahawa beliau telah membuat perjanjian dengan pendakwaan
untuk mengaitkan bekas Perdana Menteri itu supaya terlepas daripada pertuduhan yang dikenakan terhadapnya. Mardia, nampaknya anda hanya ingat perkara yang boleh mengaitkan Najib, termasuk akses langsung yang kononnya dimiliki Jolo kepada Najib. Apabila perkara itu melibatkan anda secara langsung, anda boleh lupa pula. Mohon Azim, saya tidak bersetuju. Marhidia, semalam anda setuju bahawa 1MDB dikendalikan seperti kedai kopi, yang bermakna anda telah banyak melanggar undang-undang syarikat. Saya katakan kepada anda bahawa anda berbohong kepada mahkamah. Saya katakan kepada anda bahawa anda berbohong untuk mengaitkan Najib dalam usaha melepaskan diri daripada pertuduhan. Mohd Hazim menafikan semua cadangan yang dikemukakan oleh peguam itu. Pembelaan mengakhiri pemeriksaan balas terhadap Mohd Hazim yang berlangsung selama 23 hari dan saksi itu telah memberi keterangan sejak 14 September 2020. Hanya Jolo boleh sahkan arahan datang daripada Najib, saksi. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi hari ini diberitahu bahawa hanya ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Joe atau Jolo boleh mengesahkan bahawa arahan bagaimana untuk mengendalikan Satu Malaysia Development Berhad 1MDB sebenarnya datang daripada Dato Sri Najib Tun Razak. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB Mohd Hazim Abdul Rahman mendedahkan perkara ini selepas disoal balas oleh peguam Wan Azizuddin Wan Muhammad yang mewakili bekas Perdana Menteri itu pada perbicaraan menyeleweng RM2.3 bilion dana 1MDB. Wan Azizuddin menyoal saksi berumur 49 tahun itu mengenai salah urus 1MDB yang telah menyebabkan syarikat pembangunan strategik itu menanggung banyak pinjaman dan liability tidak perlu yang dipersetujui Mohd Hazim. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan Wan Azizuddin bahawa terdapat dana 1MDB yang diseleweng dan disalurkan kepada pelbagai organisasi untuk manfaat Jolo. Wan Azizuddin, sekarang anda katakan dalam pelbagai bahagian pernyataan saksi dan juga keterangan di mahkamah bahawa telah secara konsisten menerima arahan daripada Jolo dari tajuk perbincangan dan juga secara lisan. Mohd Hazim, ya. Wan Azizuddin, anda juga bersetuju dengan saya bahawa hanya Jolo boleh mengesahkan kepada mahkamah ini bahawa kesemua arahan ini yang diberikan kepada beliau adalah daripada Dato Sri Najib. Mohd Hazim, ya. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan peguam bahawa Jolo kini dalam buruan dan telah melarikan diri dari negara ini. Terdahulu, seorang lagi peguam Najib iaitu Murdiah Siraj mencadangkan kepada saksi itu bahawa beliau telah membuat perjanjian dengan pendakwaan untuk mengaitkan bekas Perdana Menteri itu supaya terlepas daripada pertuduhan yang dikenakan terhadapnya. Mardia, nampaknya anda hanya ingat perkara yang boleh mengaitkan Najib, termasuk akses langsung yang kononnya dimiliki Jolo kepada Najib. Apabila perkara itu melibatkan anda secara langsung, anda boleh lupa pula. Mohd Hazim, saya tidak bersetuju. Marhidia, semalam anda setuju bahawa 1MDB dikendalikan seperti kedai kopi